bang gan ni. Bos bi bono. Timing kat itu. Tasu zong le zong. Pihak kebunan kene. Kalau kamu tunggu, kamu le. Dah, aku kini lagi ni. Bos. Bi bono, kami ni kat itu. Tu lagi gambu yang hebat lo. Jadi ngah sana. Kita tahu tu. Ya tentang. Cuma bodoh ya. Tu aku nak he. Kui ma ngah tua ibu itu lalu. Igam semua orang ayah panila lalu. Tahu tu. Ya tentang. Hello bos. Call tenam dong call. Tukis sana lalu. Emang doa itu. Itu mahu. Igam semua ibu dah he. Namu kalau. Namu kalau. Nampai bukian pelatih ni cuman, ni tiba batu. Tahe, ini gamsong hutan ni ah, perkara lah ni tah. Ini masang lampi ba, ini sebui gugur tu, ini hendak caca dia tu hendak nak. จะได้แก่ชาชูจะได้บอสบอลจีเท่าจ้ะเฮ้ยบอสก็สูสุกินเนื้อมีอย่างหูดูเราเรานาบ้านตัวตุ๊กตาบอสยังกินจะได้ยัดท่า Nang teni tu, ni kat lena tu. Apa macam? Hello guys, welcome back to another video. Welcome back to another this man cookie video. Please like, share, subscribe. Like, subscribe. This is important. Amen. This.